Assalamualaikum, selamat datang ke channel Nazir Abdullah, channel yang membahaskan berkaitan alam pembonsaian. Pada perkongsian video tutorial pada kali ini, saya akan kongsikan kepada teman-teman semua ya 3 sebab mengapa pokok bunga kertas kita boleh mati semasa kita melakukan penanaman. Okey, baiklah teman-teman, sebelum saya meneruskan perkongsian saya pada kali ini, pastikan teman-teman mengaktifkan tombol notifikasi agar teman-teman dapat membantu memperkembangkan channel Nazair Abdullah. Terima kasih. Okey, baiklah teman-teman, di sini saya ada sediakan 3 hal ataupun 3 sebab yang menyebabkan pokok bunga kertas kita yang kita tanam menjadi mati. Okey, yang pertama sekali teman-teman ialah sebab apabila kita menanam pokok bunga kertas kita, sama ada daripada batang, daripada akar, daripada ranting, daripada dahan ya teman-teman. Okey, perkara pertama sekali yang boleh menyebabkan pokok bunga kertas kita mati ialah berlakunya media tanam ataupun tanah yang terlalu kering seperti ini teman. Nampak? Ini tanah terlalu kering ya, terlalu kering. Jadi ini merupakan salah satu ya teman. Salah satu sebab mengapa pokok bunga kertas kita yang kita tanam menjadi mati. Okey, sebab media tanam itu dalam keadaan yang terlalu kering. Okey, itu adalah sebab yang pertama teman-teman ya, sebab yang pertama. Okey, sebab yang pertama. Itu adalah sebab yang pertama. Okey, ni nampak ni teman, tanah ini memang terlalu kering. Okey, terlalu kering. Karena ini memang terlalu kering teman ya. Ini teman, contohnya. Ini tanah ini memang tanah yang terlalu kering, nampak? Nampak tu. Berdebu kan? Memang terlalu kering, nampak? Nampak terlalu kering. Ini adalah penyebab pertama mengapa pokok bergembil yang kita tanam sama ada batang, ranting ataupun dahan teman ataupun akarnya akan mati. Jadi sebab pertamanya adalah tanahnya terlalu kering. Ini terutamanya apabila kita menanam di dalam pasu seperti ini, okey? Ataupun kita menanam di dalam kertas polybag, memang akan mati apabila tanah itu dalam keadaan terlalu kering seperti ini. Okey, itu yang pertama. Okey, yang kedua penyebabnya adalah teman-teman apabila kita menanam pokok bunga kertas kita menjadi mati ialah media tanam ini kita siram terlalu basah seperti ini teman. Ini adalah keadaan media tanam terlalu basah, nampak tak? Ini memang dalam keadaannya terlalu basah ya, terlalu basah. Jadi yang penting teman, okey, jangan kita menyiram media tanam ataupun tanah ya teman. Terutamanya kita menanam di dalam pasu ya, di dalam bekas-bekas lain ataupun sebagainya ya. Dalam dengan penyiraman yang begitu basah banyak sekali ini teman. Nampak ni teman. Ini memang terlalu basah, nampak kan? Memang terlalu basah. Jadi ini juga menyebabkan, nampak tak teman-teman? Daun pun hitam ya, layu, okey? Nampak? Pasti batang daripada pokok bunga kertas ini akan mati kerana tanahnya teman, ini dalam ni tanahnya terlalu basah ya, bukan lembap lagi, terlalu basah. Okey? Walaupun anda membuat lubang di bawah teman, apabila anda menyiram terlalu basah, ya pasti akan menyebabkan pokok bunga kertas tanah yang anda tanam ini akan mati. Terutamanya ini juga boleh berlaku ya teman, tentunya anda menanam pokok bunga kertas ini pada musim hujan. Jadi pastikan teman, walaupun masa musim hujan, sila pastikan media tanam ini, tanah ini jangan menjadi terlalu basah. Kalau tidak seperti ini ya teman, akan menyebabkan batang daripada pokok bunga kertas yang anda tanam ini akan menjadi busuk, buruk dan akhirnya pokok bunga kertas yang anda tanam ini akan mati. Itu adalah penyebab yang kedua. Okey, mengapa kita menanam pokok bunga kertas kita ataupun menyemai pokok bunga kertas kita menjadi mati. Okey, penyebab yang ketiga adalah teman, terdapatnya rumput teman. Kita jarang mempedulikan ya, kita jarang mempedulikan tumbuh rumput yang banyak seperti ini. Jadi teman, walaupun kita menanam pokok yang besar, okey, batang yang besar ataupun dahan yang besar ataupun akarnya, apabila kita jarang teman merawat, kita memelihara ya teman, terutama kita mencabut rumput-rumput ini, apabila rumput-rumput tumbuh banyak seperti ini juga boleh menyebabkan teman stek daripada pokok bunga kertas kita yang kita tanam ini akan menjadi mati. Kenapa teman? Karena rumput ini nanti akan mengambil semua nutrisi makanan yang kita letakkan di dalam tanah ini ataupun di dalam pasu ini ya. Jadi semua nutrisi yang kita beri daripada baja teman akan diserap oleh rumput-rumput ini. Dan
seterusnya rumput-rumput ini akan menyerap air teman dan ya, jadi media tanam kita akan cepat menjadi kering. Okey. Dan lepas tu rumput-rumput ini juga akan menyebabkan media tanam kita dalam ini teman akan menjadi keras. Kenapa teman? Kerana apa terdapat banyak rumput yang tumbuh banyak seperti ini akan rumput-rumput ini teman akan mengeluarkan akar yang banyak. Jadi apabila akar banyak keluar daripada rumput-rumput ini, secara tidak langsung ataupun selangsungnya media tanam ini akan menjadi padat oleh akar daripada rumput-rumput seperti ini. Okey. Jadi apa yang penting di sini pastikan anda sentiasa melakukan perawatan merawat pokok kertas anda ini, anda tanam ini ya. Pastikan bila terdapat rumput yang tumbuh, sila cabut rumput-rumput seperti ini, cabut. Okey, cabut rumput-rumput sini agar pokok kertas yang anda tanam seperti ini akan tumbuh selesa ya. Dan apabila ia tumbuh selesa, yang akan tumbuh dengan cepat menjadi subur. Nampak ni teman. Tumbuh kekuning-kuningan ya. Nampak ada dahan-dahannya, dahan yang ada kuning-kuning, ada layu-layu. Ini adalah kerana media tanam ini menjadi terlalu keras ya, kerana rumput-rumput tak ada nutrisi lagi. Okey. Lepas tu dia akar daripada pokok bunga kertas ini teman, akarnya akan susah menjalan. Okey, susah untuk bergerak kerana ditahan oleh ataupun dihalang oleh rumput-rumput, akar-akar daripada rumput-rumput yang tumbuh dalam pasu ini. Okey, itu adalah merupakan sebab yang ketiga teman-teman. Apabila kita menanam ataupun kita menyemai pokok bunga kertas kita menjadi mati. Mula-mulanya layu, kemudian akan mati. Okey. Okey, baiklah teman-teman saya rasa cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian saya pada kali ini ya teman-teman ya. Iaitu 3 sebab yang boleh menyebabkan pokok bunga kertas kita yang kita tanam ataupun kita semai itu menjadi mati, iaitu tidak hidup ya. Ini tadi teman ada saya kongsikan kepada anda dulu 3 sebab ya. InsyaAllah di video akan datang saya akan kongsikan anda beberapa sebab lagi yang boleh menyebabkan sebab-sebab yang boleh menyebabkan pokok bunga kertas kita tanam terutamanya semasa kita menyemai seperti ini ya teman menjadi mati. Okey, baiklah teman-teman ya. Saya rasa cukup sampai setakat ini dulu ya untuk perkongsian saya pada kali ini. Jadi untuk menyelesaikan masalah seperti ini tadi ya teman ya, apabila anda semasa melakukan penyemaian daripada batang pokok bunga kertas seperti ini ya teman, pastikan anda untuk masalah media tanam ataupun tanah yang terlalu kering seperti ini ya teman, pastikan anda sentiasa memantau keadaan tanah tersebut, terutama anda dalam pasu seperti ini. Okey. Kemudian pastikan ia sentiasa berada dalam keadaan lembap. Okey. Dan apabila anda mendapati media tanam anda basah seperti ini, terlalu basah, apa yang anda perlu lakukan ya teman? Okey, jangan menyiram terlalu kerap setiap hari. Okey. Jangan menyiram setiap hari. Contohnya pagi lagi siram, petang lagi siram. Okey, tidak boleh. Okey. Jadi anda mulakan mengatur penyiraman anda dengan betul. Okey, mungkin selepas penanaman pertama 5 hari ke 1 minggu anda semak dulu bagaimana keadaan media tanam dalam ini. Lepas tu sekiranya anda mendapati ia masih dalam keadaan lembap, tidak perlu menyiram dulu. Okey, itu adalah langkahnya. Dan pada musim hujan sekiranya anda menanam dalam pasu yang besar ya teman, contohnya anda menanam batang yang besar, sudah tentu anda meletakkan di sana luar kan. Okey. Untuk pasu yang besar-besar memang sukar untuk anda mengangkat, memindahkan, meletakkan di tempat teduh kan, dilindung daripada siraman air hujan. Jadi caranya teman-teman yang anda boleh lakukan ialah anda tutup media tanam ini dengan menggunakan kertas plastik agar air hujan tidak masuk ke dalam pasu. Itu adalah cara untuk anda mengatasi masalah media tanam anda menjadi terlalu basah. Itu terutamanya untuk pasu besar-besar yang tidak boleh diangkat. Okey. Yang ketiga teman, untuk masalah tumbuhnya banyak rumput di dalam pasu tempat menanam pokok bunga kertas ini, langkahnya adalah selalu melakukan perawatan, selalu merawat. Contohnya anda mencabut rumput seperti ini, cabut ya teman. Cabut saja rumput ini, mudah kan? Cabut seperti ini. Okey, cabut semua sehingga bersih ya, agar pokok bunga kertas anda ini nanti cepat menjadi subur ya teman ya. Okey, kemudian apabila anda sudah mendapatinya bersih, dicabut rumput seperti ini ya teman. Okey, anda sekiranya tanaman pokok bunga kertas anda itu sudah agak tua ya teman ya. Okey, anda boleh meletakkan sedikit baja, jangan terlalu banyak, sedikit baja. Sama ada anda menggunakan baja organik ataupun baja kimia ya, boleh, tapi jangan terlalu banyak. Mungkin untuk saiz pasu sebesar ini teman, anda mungkin boleh letakkan dalam 20-30 biji sebiji saja baja tersebut, ataupun anda menggunakan baja organik, mungkin anda boleh ambil segenggam ya, segenggam baja organik tersebut. Baja organik saya maksudkan teman-teman ya, biasanya baja organik tersebut terbuat daripada sisa-sisa najis haiwan seperti ayam ataupun kambing ya. Itu merupakan satu bahan organik yang sangat baik untuk kita jadikan sebagai bahan untuk membantu untuk menyuburkan ya
mempercepatkan suburan pokok bunga kertas yang kita tanam. Okey, seperti itu teman-teman. Okey. Okey. Apa yang penting di sini teman-teman, anda hendaklah rajin ya, rajin merawat pokok bunga kertas yang anda tanam. InsyaAllah pokok bunga kertas nanti akan hidup subur ya, dan insyaAllah akan mempunyai lebat bunganya. Okey. Okey, baiklah teman-teman, saya rasa cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian daripada video perkongsian saya pada kali ini, iaitu 3 sebab yang menyebabkan pokok bunga kertas yang kita tanam akan mati. Okey. Baiklah teman, sekiranya anda merasakan perkongsian saya pada kali ini bermanfaat untuk anda semua ya, silakan anda untuk klik tekan tombol subscribe, tekan loceng, like, share dan beri komen ya teman, kerana dengan sharing dan komen-komen yang anda berikan makin memberi semangat kepada saya untuk terus berkongsi kepada anda semua berkaitan alam perbonsaian, terutamanya berkaitan dengan pokok bunga kertas ini. Bagi teman-teman itu yang masih lagi belum subscribe, silalah subscribe ya teman-teman, kerana subscribe itu sangat gratis, gampang dan mudah ya. Tidak perlu membayar pun. Okey, marilah kita sama-sama berkongsikan ilmu yang manfaat. InsyaAllah kita juga akan mendapat manfaatnya nanti. Okey, baiklah teman-teman ya. Seperti biasa teman, sebelum saya mengakhiri perkongsian saya pada kali ini, marilah kita sama-sama berselawat kepada kekasih kita Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita mendapat syafaat daripada beliau dari dunia sampai rajum. Kita sama-sama berselawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Teman, cukup sampai setakat ini. Salam satu hobi, salam bangga. Assalamualaikum. Bye-bye.